Ayan! Halika yun. Okay.
Ya. Vení, vamos. Tapete. Legal. Tapete. Oh.
Come back.
Video kau kalah tak? Si baru tadi on. Come on, baby. Come back. Where are you? Get the ball down. Oh.
Ben. Hey. Dada. Quên. Ya.
Alit? Belum. Jaja. Mata lagi. Kembek, kembek. Aswin. Lombang. Ya, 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 ya. Sikit lagi. Mata lagi. Ya, latih.